Fuad selar kerajaan lambatkan penangkapan pesalah yang melarikan diri. Peminat tegar bidas nasihat Zahid kepada Tun M. Uncle yang marah jentera PH dikenal pasti. Amiruddin tegas rumah terbuka Selangor tiada unsur kempen PRK. Azmin tidak risau ramalan Dr. Mahathir. Urimai desak pengundi jangan undi PH. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam Next Step News edisi pagi 29 April 2024 bersamaan 20 Syawal 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Ahli MKT UMNO Muhammad Fuad Zarkashi mendakwa pihak berkuasa seakan perlahan dalam bertindak menangkap dan membawa balik penjenayah komersial yang melarikan diri ke luar negara. Beliau turut sarankan pihak berkuasa perlu belajar kaedah baru mengesan dan membawa balik penjenayah VIP yang melarikan diri untuk didakwa. Antara yang disentuh adalah mengenai kes Adlan Berhan, menantu kepada pengerusi PN Muhyiddin Yassin, Peguam Mansor Saad dan Jolo yang melarikan diri ke luar negara kira-kira setahun lalu. Kata Fuad, rakyat tidak teruja apabila Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menemui petunjuk baru lokasi penjenayah VIP itu, tetapi bilakah mereka akan dibawa balik dan didakwa? Sebelum ini, bekas wartawan Wall Street Journal mendakwa mereka telah menerima banyak maklumat yang menunjukkan bahawa Jolo berada di China dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Untuk rekod, pihak berkuasa telah memfailkan sebanyak 13 pertuduhan terhadap Jolo walaupun tanpa kehadirannya dan telah memperolehi notis merah daripada Interpol terhadapnya pada 2018. Khairuddin Abu Hassan, seorang penyokong tegar kepada Dr. Mahathir Mohamad, tampil membidas kenyataan Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi yang meminta bekas Perdana Menteri itu menumpukan kepada ibadah. Khairuddin Abu Hassan berkata Ahmad Zahid tidak faham asas agama bahawa ibadah bukan sesuatu yang harus dipertontonkan. Beliau turut berani nyatakan ibadah Tun Dr. Mahathir lebih sempurna dari Zahid Hamidi kerana beliau akan laksanakan amanah yang diberikan secara terbaik. Semalam yang juga permulaan kempen PRK Kuala Kubu Baru, Ahmad Zahid membidas ramalan Dr. Mahathir Mohamad bahawa DAP akan mengekalkan kerusi itu kerana perpecahan undi Melayu. Beliau berkata Mahathir perlu tumpukan perhatian kepada amal ibadah sahaja daripada membuang masa meramal pilihan raya yang sedang berjalan itu. Lakonan penyokong Perikatan Nasional yang bertindak memaki jentera Pakatan Harapan akhirnya terdedah. Rupanya, individu berkacamata tersebut turut serta dalam perarakan semasa penamaan calon. Terdahulu, rakaman video lelaki Cina berkenaan yang memarahi jentera PH menggunakan bahasa Melayu itu awal-awal lagi menimbulkan kesangsian di pihak penyokong kerajaan perpaduan. Namun, tentera cyber PN dilihat memanipulasi kemarahan kononnya akar umbi di Dun Kuala Kubu Baru dengan petanda awal pengundi menolak calon kerajaan perpaduan. Sementara itu, pengguna di platform X ramal undi protes yang dahsyat akan berlaku di Kuala Kubu Baru kerana rakyat tidak boleh bersabar dengan kerajaan PH pimpinan PMX. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari menjelaskan tiada unsur berkempen sepanjang penganjuran rumah terbuka Aidilfitri kerajaan negeri di Bandar Kuala Kubu Baru malam kemarin. Kata beliau, kerajaan Selangor turut menjemput semua pihak termasuk pihak pembangkang untuk hadir ke program itu. Amiruddin mengulas kritikan bersih yang membidas penganjuran rumah terbuka Aidilfitri kerajaan Selangor di Bandar Kuala Kubu Baru malam semalam. NGO itu mendakwa Majlis Aidilfitri berkenaan bercanggah dalam peruntukan Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 AKPR.
bercakap mengenai faktor penentuan pemilihan lokasi rumah terbuka di Kuala Kubu Baru, Amiruddin berkata pemilihan tempat dibuat secara bergilir-gilir. Amiruddin turut menjelaskan pembatalan pemberian duit raya pada program itu walaupun disebut dalam atur cara majlis. Beliau menjelaskan perkara itu diputuskan selepas mendapat nasihat dan mengambil langkah berjaga-jaga selepas teguran tersebut. Amiruddin berkata demikian kepada pemberita selepas program rumah terbuka Aidilfitri Kerajaan Negeri Selangor bertemakan Riuh Raya #KitaSelangor yang berlangsung pada Sabtu 27 April bermula jam 8 malam di Bandar Kuala Kubu Baru, Hulu Selangor. Perikatan Nasional tidak risau dengan ramalan bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad bahawa Pakatan Harapan akan menang pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru pada 11 Mei ini. Pengerusi PN Selangor Mohamad Azmin Ali sebaliknya berkata pengundi KKB yang menentukan kemenangan calon bukan Mahathir. Mengulas lanjut, Azmin berkata bahawa partinya sedang turun padang memberikan penjelasan dan meyakinkan pengundi tentang dasar perjuangan parti. Sebelum ini dilaporkan bahawa Mahathir meramalkan calon PH akan menang pada PRK ini susulan perpecahan di kalangan pengundi Melayu. PRK Dun KKB menyaksikan pertandingan empat penjuru antara calon PN Khairul Azhari Saud, calon PH Pang Sok Tau serta dua calon lain Hafizah Zainuddin dari PRM dan Niau Kezin dari Bebas. Parti bersepakat Hak Rakyat Malaysia, URIMAI yang ditubuhkan beberapa bekas pemimpin dan ahli DAP hari ini memulakan kempennya bagi menggasa pengundi di Kuala Kubu Baru menolak PH. Pengerusinya P. Ramasamy berkata gesaan itu sebagai pengajaran buat Kerajaan Persekutuan yang menurutnya tidak menunaikan janji kepada rakyat Malaysia. Katanya kepada pemberita di Kuala Kubu Baru, beliau turun padang bukanlah untuk meraih undi kepada mana-mana parti tetapi meminta pengundi jangan undi PH. Ramasamy merupakan bekas timbalan Ketua Menteri 2 Pulau Pinang dan bekas pemimpin veteran DAP negeri itu. Seterusnya, dia bersama beberapa lagi bekas ahli dan pemimpin DAP menubuhkan URIMAI yang kini masih menunggu kelulusan daripada Jabatan Pertubuhan Pendaftaran ROS. Dalam pada itu, Ramasamy berkata walaupun keputusan PRK ini tidak akan menjejaskan kedudukan Kerajaan Selangor dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia berharap pengundi dapat menjadikannya sebagai ruang untuk menyuarakan rasa tidak puas hati kepada kerajaan. Dia juga menyifatkan keputusan DAP untuk meletakkan Pang Sok Tau sebagai calon adalah tanda parti itu mengamalkan kronisme. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Mirakilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.